Episod kali ini dibawakan oleh Borneo United. Agensi insurans pilihan anda. Shout out to Brother Steven Lumbasi, salah seorang ejen insurans Prudential yang bertauliah yang membantu saya mendapatkan medical card dengan mudah dan cepat. Hubungi beliau di 019-8116-9986 019-8116-9986 jika belum ada medical card. Medical card sangat penting untuk pastikan tiada masalah kewangan apabila berlaku masalah kesihatan dan dalam masa yang sama untuk mendapatkan rawatan di hospital yang terbaik sahaja. Macam membaca yang tidak berapa pandai membaca. Anyway, minggu ni kita chill-chill saja. Bukan kita lah, saya akan kupas beberapa topik dalam episod kali ini. Tapi sebelum itu, macam biasalah, lagu kebangsaan dulu. On to the show. Alright, so sekali lagi kini anda mendengar Just and Co podcast, from the street, by the street, for the street. That's me. So kamu boleh follow di Instagram juga di Just and Co podcast, dan begitu juga dengan YouTube channel. Dan bagi anda yang mendengarkan di Spotify ketika ini, terima kasih kerana sudi mendengar, sama ada di Spotify maupun di Anchor. Terima kasih kerana sudah mendengar untuk episod kali ini. Dan seperti yang saya intro tadi, my name is Jess and I'm gonna be a host untuk podcast ini. Alright. So sedikit pengetahuan, sedikit perkongsian untuk anda, di mana anda kini juga boleh mendengarkan podcast ini di Pogo FM Malaysia. Satu-satunya platform yang ada di Malaysia, free, simple for creators dan juga untuk pendengar. Jadi kamu boleh download apps tu Pogo FM Malaysia dan teruskan mendengar. Boleh terus dengar ni podcast di sana lah, selain daripada platform-platform yang sudah saya cakap awal-awal tadi. So how are you guys? Say man. Anyway, kalau kamu ada cerita ataupun info ataupun sebarang benda yang kamu ingin kongsikan dan ingin saya ulas di dalam podcast ini, bolehlah kamu boleh sama ada DM. Yang pertama DM di Instagram, sama ada saya punya personal Instagram JESSJOELMORIGA. Begitu juga dengan email. Okay, email jessand@co.podcast@gmail.com. Jadi di situ kamu boleh email lah cerita kamu, ataupun kalau panjang email lah. Kalau tidaklah begitu panjang ataupun sebarang soalan ke atau apa-apa sajalah, kamu boleh DM di Instagram macam tu lah. Untuk pengetahuan kamu lah, just for sharing lah. Saya tidak pasti benda ni penting atau tidak, tapi for me bagus juga lah untuk saya share. Ketika ini, buat masa ini, saya sudah lebih kurang dalam 7 hari lah tidak smoking. Bukan sebelum ni tidak smoking tu, tidak, sudahlah. Cuma for the past, I can say like 5 to 6 months ago, saya berjinak-jinak dalam pot. Dan banyak orang yang mempertikaikan tingkah laku tersebut, di mana diorang beritahu pot ni tidak sihat macam tu. So saya buat research baru-baru ini dan ternyata Andrew Tate pun ada cakap lah benda tu tidak sihat. Dan ternyata ada satu dokumentari yang dibuat oleh satu TV station di Singapore, dan mereka bawa lah pot tu pergi labs dan macam-macam, pergi lab, bukan labs, lab. Diorang test tu ini dan ternyata benda tu tidak sihat lah. Dan
Saya bukan mau kasih takut-takut kamu ke apa ataupun merosakkan industri bisnes tersebut, tapi bagi saya mengambil langkah untuk fully berhenti daripada merokok dan juga fully berhenti bergantung kepada pot. Sebab bagi saya ini masanya untuk kita jaga kesihatan lah, terutamanya macam saya ni lanjut seterusnya dah lama lagi kan. Anyway, um, ada beberapa benda yang mungkin saya boleh kupas sedikit lah di mana yang telah menggemparkan dunia. Oh, by the way, sekiranya anda mendengar ketika ini podcast sudah keluar, um, besok dia selepas podcast ni keluar, hari ini kamu dengarkan, hari Jumaat, besok adalah penamaan calon bagi setiap kawasan parlimen di Malaysia dan khususnya di Sabah. So kita nantikan benda ni, kita masih nantikan lagi sama ada tinggallah berapa penjuru. Mana tu tiba-tiba saya tanding Jose. Tidaklah, tapi kita sama-sama nantikan dan jangan lupa untuk tunaikan tanggungjawab anda sebagai rakyat Malaysia untuk mengundi, keluar mengundi beramai-ramai. Pastikan datang awal dan jangan jangan datang ke tempat mengundi ataupun pusat mengundi dengan memakai sebarang logo parti yang kamu sokong maupun kamu tidak sokong. Dia kena plan lah supaya begitu dia punya rules. So we need to play by the rules. Anyway, banyak benda yang berlaku lah baru-baru ni yang menggemparkan dunia kan. Salah satu dia saya rasa yang cukup banyak orang terkesan, ada dua benda lah. Baru-baru ni seperti yang anda mengalami, I think it was last week, di mana WhatsApp dia punya server down. Hari berapa? Saya lupa hari. Let me check first. Sebab masa tu saya tengah meeting lah sama saya punya boss, employer, dan kami macam sambil-sambil lepak-lepak. Lepak-lepak duduk-duduk cerita-cerita begitu kan. Tuesday 25 hari bulan yang lepas. Itu masa tu sangat sampai trending di Twitter. Lepas tu semua orang pun bercakap benda yang sama, and ada some people came with some jokes on it which is hilarious, and benda tu berlaku. Kurang pastilah lately macam bukan setakat WhatsApp, Instagram pun ada down juga kan recently. Ada orang punya account hilang, ada juga orang punya account suspended, ada juga orang punya account hilang followers, dan macam-macam benda lagi lah yang berlaku. Itu yang antara benda-benda yang menggemparkan dunia lah. Macam mana? Bila saya rasa mungkin disebabkan kita terlalu bergantung dengan WhatsApp setiap hari, setiap jam, setiap saat. Itu serba sedikit memberikan sedikit impak kepada kehidupan kita lah setiap hari kan. Sebab kalau macam saya sendiri, contohlah untuk bekerja, komunikasi bekerja itu lebih instan ataupun lebih cepat. Saya rasa lebih cepat dan efisien adalah menggunakan WhatsApp lah, di mana kalau ada klien mau order benda ke apakah begitu kan, ataupun ada klien minta quotation what not begitu, senang untuk kami berhubung dan direct access. Itu yang pertama. So maybe because of that, we are too depending on WhatsApp. Therefore, it's when WhatsApp having a problem recently, and it's a little bit affecting us. Not only me, but I can say most of us. Bukan lagi most of us. Saya tidak boleh pertikaikan di mana. Saya rasa mustahil lah tidak orang di Asia ni kan yang tidak ada yang tidak ada WhatsApp. So cerita daripada WhatsApp ni, saya ada tertengok satu content creator, dia cerita pasal WhatsApp, di mana orang bermula WhatsApp ni saya lupa malas nak bercerita. But itu benda yang
telah berlakulah WhatsApp down. Tapi ada juga alternatif lain boleh gunakan. Contoh kalau macam iOS user, kamu masih ada iMessage. Dalam masa yang sama juga ada Telegram. Tapi Telegram ni lebih saya tengok lebih bersifat formal lah. Macam boleh hantar apa di sana. Satu dia kalau dia buat channel. So kalau grup WhatsApp ni dia macam limited berapa ratus orang saya boleh masukkan. Tapi kalau Instagram dia Instagram pula. Kalau di Telegram dia boleh masuk banyak orang. So I think benda tu antara feature-feature yang ada di Telegram tapi tidak ada di WhatsApp. Dan itu pun boleh jadi alternatif juga. Ada juga orang guna Instagram juga untuk bercerita kan. Ada juga yang guna platform lain macam social media pun kebanyakannya offer benda-benda yang sama jugalah saya rasa. Apa ni, boleh instant messaging di sana. Berbanding pada zaman-zaman dulu, kalau anda mungkin lahir selepas tahun 2000 mungkin tidak lah. Tapi kalau sebelum tahun 2000, wah dulu ada super SMS. You only need to spend 50 cent. Lepas tu the rest of the day until jam 12 free SMS. So, itu dulu-dulu lah. Sekarang mana lagi ada orang pakai SMS kan? Itu benda yang berlaku WhatsApp down dan juga Instagram. Dan apa yang menarik, dua-dua benda ni adalah milik kepada Facebook. So mungkin ada something yang happen, right? Tapi hopefully benda ni tidak akan berlaku lagi lah di masa akan datang. Selepas tu ada lagi benda ni. Ini saya tidak pastilah sama ada yang mungkin di kalangan anda. Tapi saya rasa di kalangan kita kebanyakannya tahu benda ni sebab benda ni viral di social media. Tapi mungkin bagi anda yang tidak begitu bergantung dengan social media, news di social media ya, ataupun jarang cek social media kan. Baru-baru ni untuk pengetahuan anda, masa Halloween hari tu adalah satu tragedi yang sangat buruk lah terjadi di mana di Korea Selatan. Diorang ada celebrate di satu street ni. Street tu tidaklah besar mana, dia sempit lah kalau kita tengok di gambar tu. Di mana street ni diorang ada buat Halloween lah. Halloween punya celebration. Dan disebabkan celebration tersebut di tempat yang sempit, setakat yang saya tengok hari tu lebih kurang dalam 153 manusia telah terbunuh dalam sambutan Halloween tersebut. So benda tu berpunca daripada sangat pack orang, sesak kan, sampai stuck orang nak boleh keluar langsung. And then kenapa dia jadi stuck begitu, di mana dia punya cerita yang saya ada terbaca daripada satu Twitter lah, saya tidak pasti sama ada sahih ataupun tidak. Street tersebut jadi begitu pack disebabkan ada orang ataupun ada info yang dorang dia dapat di mana ada selebriti yang datang di tempat tu untuk singgah ke bar. Jadi orang pun berpusu-pusu untuk menuju ke bar tersebut. Dan disebabkan mungkin artis yang famous lah kali ya, disebabkan info tersebut telah tersebar di kalangan orang yang datang di sana. Semua orang pergi ke tempat. Dan saya pun tidak pastilah macam mana boleh manusia untuk ambil keputusan untuk disebabkan mau tengok artis dia pergi berpusu-pusu, berhimpit-himpit sampai meninggal lah. Macam benda tu tidak logik lah kan. Kalau kita fikir secara akal yang sihat ni, macam tak logik benda tu. Sebab kau tahu sudah full blast orang, kau mau pergi sana lagi buat apa kan? So macam it doesn't make sense lah. For me it doesn't make sense. It's not, yeah, it's to me I think that is so, there is a thing that shouldn't be happen lah. Sebab satu, terlampau ramai orang. And then bayangkan macam mana packnya manusia tu. Dia macam tin sardin lah. Orang berpusu-pusu kan, sampai boleh meninggal 100 lebih. So sangat tidak logik bagi saya lah. Saya tidak pasti apa yang sebenarnya berlaku di sana. Tapi kebanyakan punca utama yang masa-masa yang telah meninggal dunia tu
adalah disebabkan sesak nafas dan juga terhimpit lah di sana. So bayangkan kesiannya orang-orang tu. Jadi saya rasa ini satu pengajaran yang penting juga untuk kita semua di tidak kira di mana juga, sama ada anda adakah sama ada anda mendengar podcast ini ataupun yalah begitu saja lah kan, kalau mendengar di podcast baru kita boleh cerita. Ya tapi kita kena ambil pengajaran daripada ini. Kalau terlalu ramai orang dan tempat tu sempit, kalau boleh janganlah, elakkanlah pergi tempat-tempat macam tu. Sebab satu, kita kena ingat hari ini even di Malaysia sendiri buat masa ini gelombang kecil COVID-19 start sudah balik. Di Sabah pun sendiri ada sudah beberapa ratus cases. So benda ni agak membimbangkan juga, sebab kalau benda ni betul-betul jadi macam hari tu lagi masa COVID mula-mula melanda, ini ada satu masalah yang besar sebenarnya. Itu efek direct kepada pekerjaan, efek direct kepada ekonomi dan macam-macam lagi. So kalau boleh kita kena elakkan benda ni untuk terus berlaku semula supaya kita dapat menjalani hidup kita seperti biasa. Dan Kementerian Kesihatan juga sudah encourage orang untuk mula pakai face mask semula lah. So bagi saya tidak ada berat sangat pun pakai face mask tu kan. Jadi itu lagi pun dalam masa yang sama, respirator ni dia macam protect yourself jugalah. Dia bukan sekadar protect diri anda, tapi dalam masa yang sama bila anda protect diri anda, ahli keluarga sendiri pun tidak terkena juga. So benda tu penting lah, bagi saya sangat penting. Jadi kesihatan itu haruslah diutamakan daripada diri sendiri dulu, baru kita boleh jaga orang lain. Kalau kita tidak boleh jaga kita punya kesihatan diri sendiri, so macam mana lah benda tu kan. Macam mana kita menjaga kesihatan orang lain, terutamanya kalau macam ada kita ni masih tinggal dengan parents. Contoh macam saya masih tinggal dengan parents, and then orang dorang ni orang-orang yang berusia dan berisiko tinggi untuk dijangkiti. Tapi so far dalam family saya lah, setakat ni yang baru kena COVID, saya dan saya punya adik. Ada 2 orang adik tidak kena, my parents pun tidak kena. Syukurlah dorang tidak kena. So sakit jugalah sebenarnya pengalaman kena COVID ni. Kalau kamu mau dengar ataupun lah, saya recall sikit lah dia punya. Saya recap sikit cerita dia. Sebab saya pernah cerita benda ni di podcast yang lain, di mana sebelum ni saya ada run satu podcast bersama saya punya partner, cakap-cakap podcast. Kamu boleh dengar di sana, masih banyak, semua episode masih available lagi di Spotify dan yang lain-lain. Saya kena pada tahun 2000, sekarang bila 2022, last year 2021 kalau saya tak silap ya, hujung-hujung tahun tu lah, di mana saya tinggal dengan orang. Masa tu saya bekerja di luar kawasan dan saya tinggal di sana. Dan secara tidak langsung begitulah, dia positif dan saya tinggal di sana. Last saya pun positif juga. So bila sudah positif, begitulah dia punya cerita. Dan sakit lah bro. Saya punya masa tu kena varian Delta. Macam mana cakap apa? Saya hilang deria bau, deria rasa lebih kurang 16 hari. 16 hari lah. Sampai saya order Grab kan, Food Panda. Mau makan ayam lah, KFC. Sekali itu bila makan KFC sangat sakit lah. Tidak apa-apa rasa. Minum cola pun macam minum air sejuk je. Makan dia punya ayam pun tidak rasa langsung, macam kau makan ban. Macam tu lah dia punya cerita. Lepas tu dia punya demam on off. Kejap demam, kejap tidak. Kejap demam, kejap tidak. And menakutkan lah. Saya ingat saya mau meninggal sana. Tapi okay jugalah. Sudah go through benda tu, which is okay lah saya rasa. Dan ada juga orang yang lewat kena COVID. Macam ada beberapa kawan saya ni yang terjangkiti COVID ni. The last yang sudah habis PKP, orang sudah start huha sudah jalan sini sana, konsert pun boleh bikin kan. Pom, tiba-tiba kena COVID pula. Alamak. But anyway, saya mau recap satu lagi reminder lah untuk kamu.
di mana nanti 13 hari bulan ini berlangsungnya Borneo Retro Day. Borneo Retro Day ini adalah yang bertempat di SIECC, di mana apa ni, benda tu, event tu adalah 12 dan 13 hari bulan ini ya. 12 dan 13 pada bulan ini akan berlangsungnya Borneo Retro Day di SICC, di mana event tu adalah event macam saya pernah interview first episode atau second episode bersama dia punya pengurusi penganjur. Event tersebut adalah event hari raya kepada kereta old school dan retro, kereta-kereta retro dalam 60s, 70s, 80s kan, 90s punya kereta model-model yang daripada Japan dan yang lain-lain lah. So bagi anda yang minat dengan permotoran ni, terutamanya old school car, kamu boleh datang di sana sebab community itu bukan sekadar auto show kereta saja. Diorang juga akan ini adalah satu networking ataupun satu orang bilang community yang akan membantu antara satu sama lain. Macam contoh, okay, kalau kau minat kereta ini, apa yang di mana kau perlu cari parts, macam mana apa, sebab ada juga company-company di luar daripada Malaysia yang akan datang, daripada Australia kalau saya tidak silap, Thailand dan juga Japan. So kamu kena datang di sana beramai-ramai lah untuk support kita punya event, local event ni di SICC 12 dan 13 hari bulan tu. Nanti pada akhirnya nanti 13 hari bulan tu kamu akan disajikan dengan konsert pula. Dan mungkin saya akan ada di sana. Adakah saya menyanyi atau sebaliknya? Kita kena sama-sama hadir di sana lah. So 13 hari bulan tu sampai malam kalau saya tidak silap di SICC ya, di Kinabatangan Hall something ada lah. Jadi kalau kamu mau cek lebih lanjut, kamu boleh cek dorong punya Instagram Reckless Wolfpack. So dari situ kamu boleh dapat info siapa yang akan perform, apa hadiah-hadiah yang pengunjung akan dapat dan macam-macam lagi, lebih kurang macam itulah. So itu sedikit reminder untuk anda. Dan satu lagi saya rasa yang benda yang patut saya kongsikan, di India juga ada bridge yang collapse. Itu pun satu berita yang menggemparkan lah. Dan saya macam kalau saya tidak silap, sama ada hari yang sama ataupun berbeza satu hari saja daripada yang Halloween tadi tu. So punca putusnya tu punca putusnya tu jambatan pun benda yang sama juga, terlalu ramai orang. So kita faham lah, sudah satu dunia terkurung dalam 2 tahun lebih, tidak boleh travel, tidak boleh ada event yang ramai-ramai, mass gathering macam tu kan. Ini adalah masa yang sesuai, ataupun ini adalah masa yang orang bilang mau bayar balik lah, ataupun berhibur lah, lebih kurang macam tu, untuk berkumpul dan macam-macam. Tiada masalah sebenarnya, tidak ada yang dilarang untuk berkumpul. Cuma kalau boleh kita kena faham lah situasi tu kan. Kita kena faham lah situasi di mana kalau terlalu ramai orang kan, mungkin kita kena pilih solution yang lain, ataupun mungkin kita boleh cari option lain lah selain daripada di sana ya. Sebab kalau terlampau pack, bagi saya lah, personally saya rasa macam saya tidak selesa lah. Satu, membau manusia kau bercampur-campur kan, itu satu. Kedua, lepas tu terbersentuh sana sini lagi, terbersentuh bahu ke apa begitu, sangat tidak selesa keadaan itu. Jadi saya rasa benda tu kita boleh sama-sama elak lah kan? Biarlah bercuti ke apakah, kalau boleh elakkan dulu. Sebab kita kena faham juga, kadang-kadang jadual orang yang visit tu tempat tu, dia ada peak time dia. Contoh kalau macam lunch time kah ataupun petang kah. So kita kena plan kita punya perjalanan ataupun kita punya masa untuk visit tu tempat. Mungkin kita boleh pergi sebelah pagi, ataupun mungkin kita boleh pergi let's say kalau dia tutup jam 5, so mungkin kita boleh datang dalam lebih kurang jam 3 begitu, ataupun jam 4, supaya kita tidak tersangkut pada tempat yang ataupun masa yang peak time yang ramai orang datang di sana, macam itulah. So saya rasa benda ni pun kita kena elakkan lah juga bersama. Dan kalau boleh kita kena plan ahead lah.
supaya tidak ada benda-benda yang tidak diingini boleh berlaku kan. Kalau paling kesian yang di India tu ada orang budak-budak meninggal, kesian lah. So itu antara benda-benda yang berlaku lah recently yang sangat-sangat saya boleh sifatkan sangat-sangat apa doesn't make sense lah. Tapi apa boleh buat, benda tu sudah berlaku kan. Lepas tu satu lagi benda yang saya rasa penting untuk kita, atau bukan kita lah, untuk saya cerita juga is apa ni, ada, bukan Malaysia saja, kurang daripada 5 tahun kita sudah tukar 3 kali Perdana Menteri. United Kingdom ataupun England pun mengalami benda yang sama juga. Dan apa ni, dorang punya first in history lah, dorang punya prime minister is not originally English. I mean bukan orang UK lah, tapi dia immigrants, the Asian, UK Asian yang pertama jadi prime minister. So shock jugalah. Apa ni, tengok dorang berdebat di dorang punya apa tu, parlimen, parlimen lah. Then yeah, banyak sejarah-sejarah dunia yang sudah tercipta, dan banyak juga benda-benda yang merepek sudah berlaku. Apa yang pasti saya rasa kita kena stay alert lah dengan apa ni, stay alert dengan kita punya environment, stay alert dengan apa benda yang berlaku di dunia, supaya macam at least we have some inputs. Itu saya punya target utama untuk podcast ni. At least selain daripada bercerita pasal podcast, atau bukan podcast pula, bercerita pasal isu-isu benda-benda yang selain daripada isu-isu semasa, selain daripada hiburan, saya akan cover juga isu-isu semasa, supaya at least ada mana tahu this is your first time or you are loyal followers for this podcast, at least saya boleh bagi sedikit input, saya boleh bagi sedikit news yang patut kita bersama-sama alert, dan kita boleh dapat sesuatu daripada benda tu, supaya the idea of spreading a good things, or the idea of spreading useful information boleh kita sama-sama lakukan lah, supaya macam yalah, kita tidak salah sebenarnya bagi input yang baik, tidak salah juga kita sebarkan info-info yang bermanfaat kepada bukan setakat pengguna social media saja, in fact kita punya kawan-kawan secara offline, begitu juga dengan family. So terima kasih kerana selalulah mendengar ini podcast, but hopefully in the future saya akan dapat buka apa ni, akan expand lagi lah projek podcast ni kan, kalau boleh, sebab sekarang ni saya cuma fokus kepada audio. Kalau boleh in the future ada video dan juga audio. So tengoklah, ada visual lah macam tu. So tengoklah nanti macam mana. Hopefully next year ada something lah that I can cari. Tengoklah macam mana mau develop. So, dalam masa yang sama sekarang ni, kalau anda yang kenal saya daripada dulu 10 tahun yang lalu, dulu saya pernah establish saya punya clothing line sendiri, dan disebabkan kekangan beberapa benda dan faktor, saya sudah quit benda tu. Bukan quit lah, saya berhenti, yalah quit lah, ataupun sudah stop producing those kind of things. But saya sudah jumpa partner baru, dan mungkin kami dalam proses untuk bincang benda tu lah. Kami mau develop satu produk which is the clothing line, dan tengoklah nanti macam mana, and hopefully benda tu boleh berjalan seperti yang dirancang lah. Dan jangan lupa support lah kalau boleh kan. Kamu boleh juga bagi kamu punya, sama ada kamu comments, tinggalkan comments kamu di YouTube untuk apa yang bagus, ataupun apa preference kamu untuk clothing tu kan, macam mana design dia, apa dia punya konsep. Ataupun kamu boleh DM di Instagram, ataupun boleh email, tidak ada masalah. Kalau kamu mau collab, so macam kamu ni macam graphic design artist kah or what not, kalau kamu rasa macam kamu berminat untuk collab, so tidak masalah. Ni boleh just DM lah di Instagram. Saya rasa untuk itu sahaja dulu untuk episod yang
minggu ini di dalam podcast Jazz and Co podcast. Terima kasih kerana sudi mendengar daripada awal dan sampailah di hujung episod ini. Ini adalah episod yang ke berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, lebih kurang 7 lah. So terima kasih. Dan jangan lupa untuk follow kami di Instagram. Begitu juga jangan lupa untuk subscribe kami punya YouTube channel. Dan jangan lupa untuk share konten ni sama kamu punya kawan-kawan supaya dorang pun dapat some inputs untuk kita kongsikan inputs yang baik. Macam tu lah. And lepas PRU nanti saya akan release mini album juga. So stay tuned for that. Thank you so much everyone. Kita jumpa di episod yang akan datang. Tapi bagi anda kalau sedang mendengar ni podcast driving, drive safe untuk menuju ke lokasi anda. Dan kita jumpa di episod seterusnya. Yeah.